Okey, apa yang korang perlu buat ialah korang check voltage untuk bateri berapa waktu pagi tu sebelum start. Korang check dulu. Dia sepatutnya bacaan dia 12. Okey, bacaan bateri cun . Okey, bacaan dia 12.82. Ini menunjukkan bateri ni bukan tak ada power. Okey, nanti kita test waktu jalan. Okey. 12.82 ni tinggi lah ikut kan. Kalau dia bateri low power, dia bergantung pada tahap mana starter tu dia punya voltage minima dia berfungsi. Kalau voltage tu bawah daripada kendak starter tu, jadi memang tak boleh nak crank lah, tak boleh nak start lah. Okey, nanti kita test tengok. Several days later. Okey, kawan-kawan. Yang berkenaan hari tu yang dia punya enjin tak hidup sebab tak boleh nak crank, tak boleh start. Ni dia dah cabut starter dia, starter. Ni starter dia. Yang ni dia dah check . Dia nak tunjuk tak boleh sebab satu nak kena pegang kamera. Okey, cara check dia. Sebelum Jai cabut tadi, Jai nak confirmkan bukan sebab wiring lah, benda ni tak jalan, starter ni tak jalan. Okey, apa yang Jai buat? Jai tarik satu wire daripada bateri ni. Wire positif ni Jai tarik. Lepas tu Jai terus touching dekat ni, dekat apa dia panggil incoming power masuk sini bila tekan starter tu. Jadi dekat sini tadi Jai check power jalan cantik, tapi bila Jai buat direct pun dia tak hidup. Jadi confirm lah starter ni tak okey. Jadi Jai buat direct pula kepada bateri tadi. Jai touchkan body ni, ujung ni dekat bahagian terminal negatif, dan wire positif masuk kat sini direct pun dia tak hidup. So confirm lah starter ni dah rosak. Tapi jenis Jai, dia tak buang starter ni. Nanti Jai akan buat uji kaji benda ni nanti, apa isi dalam dia. Nak buka tengok apa dalam dia. Dan elok lah tukar pun, sebab apa, satu o-ring ni pun dah nampak dah leaking minyak keluar dekat sini juga. Ni juga salah satu sebab lah minyak leaking tu hari. Okey lah, nanti Jai update dengan order barang dekat Shopee. Jai ambil yang, tak ambil yang ori yang mahal sangat, ambil yang apa ke brand je. Nantilah Jai tunjuk bila Zah sampai nanti. Okey, bye. 3 days later. Okey, assalamualaikum kawan-kawan. Okey, Jai punya starter dah sampai . Starter tu dia, starter Jai guna brand Tokahi sebab dia murah sikit lah. Bukan murah sikit, murah banyak. Tapi tak tahu kualiti dia boleh tahan berapa lama. Yang ni starter yang lama tak berfungsi, nanti dia demo macam mana dia punya, nak test dia fungsi tak. Yang ni yang baru lah. Ni yang baru. Sekejap, kita buat demo test. Okey, ni cara test starter . Yang ni yang lama punya. Yang lama punya. Tapi Jai akan cuba recon kan balik lah. Jai dah beli dia punya
apa ni, carbon, carbon untuk motor lama ni. Okey, cara test dia macam ni. Attach mana-mana bahagian body ni kepada terminal negatif, dan ambil satu wire daripada positif bateri, attach dekat sini. Nampak motor dia kejap fungsi, kejap tak fungsi. Okey, dia goyang lah dia. Goyang-goyang baru dia hidup. Jadi kita nak macam tu lah. Kita nak dia sentiasa okey lah. Yang ni yang baru, yang baru ni, ambil bahagian body dia, touch kat terminal negatif, lepas tu touch. Nampak? Tu cara test dia lah. Okey, kita pasang. Okey, satu nasihat Jai sebelum buat pemasangan untuk starter-starter ni. Apa yang buat? Disconnect dulu dia punya power ni daripada terminal positif, sebab takut bila kita buat pemasangan tertouch wire positif ni dekat body. Jadi disconnect dulu. Dah disconnect nanti baru buat pemasangan ni. Sebab dia tak tahu dia punya sistem motor ni lebih kurang macam kereta kot. Bila tertouch ni takut ada fuse yang putus, nanti satu hal pula nak cari fuse. Okey, jom kita buat pemasangan. Yeah. Okey, sedikit tips bila kita pasang satu benda yang ada o-ring macam ni. Ada o-ring, sebelum pasang tu kita kena basahkan dulu dengan minyak hitam yang ada, nak bagi dia kedap dan masuk tu licin. Dia senang masuk. Itu tips, sedikit tips lah sebelum buat pemasangan yang ada melibatkan o-ring. Yang selalu dia buat kat kereta tu, dekat oil filter kereta dia ada o-ring, kita akan basahkan dulu dengan minyak hitam. Okey, yang dia cakap tadi kena disconnect wire ni sebab takut wire yang ni lah, nampak tak? Wire ni yang tak nampak tu, slide tak ada. Ada satu untuk pegang connector untuk starter tadi, takut touch kat body. Yang tu lah kena jaga. Jai dah sapu dengan minyak hitam, jadi kita boleh pasang lah. Okay. Kita buat pemasangan di tengah malam yang hening. Di keheningan malam ini, ku dihimpit perasaan. Nampak ke? Tu dia apa, starter, starter. Tata masuk ke tak masuk? Macam tak masuk je.
masuk tak apa. Kita kerja ke sama masuk. Kita masuk ni, dan kita push dia bagi dia masuk. Rasa dia masuk tu, dia betul-betul fit lubang dia. Susah nak masuk sampai kena off video, nak tengok, nak menghayati macam mana dia masuk tu. Okay, tikat skru. Kalau korang nak confirmkan starter tu masih belum buka lagi, waktu pasang, waktu sebelum korang buka cabut starter tu, korang tarik satu wire terminal positif tu, tarik terus daripada bateri tu, terus touching dekat, sekejap dia suluh ni, sekejap, dekat terminal untuk crank tu ni. Terminal yang crank ni, nanti kita akan cek wire ni. Wire ni yang takut touching body, kalau tak disconnect dekat dekat terminal positif tu, kita kena disconnect tu baru selamat sikit buat kerja. Okay, okay, tutup handphone, kita pasang. Getah ni pun duduk tepi. Nampak. Ok, getah tu dah adjust ke tepi. Bateri pun dah nak habis. Bateri pun tinggal lagi 8%. Ni kalau bateri ni habis ni, proses tinggal saya nak ketak skru je. Ketak skru, lepas tu sambung terminal positif tadi, lepas tu dah boleh start lah. Tapi malam ni jam ayah nak start lah, esok-esok lah. Malam ni kita pasang dulu. Marah je jiran kan. Yang pegang starter ni nak nombor 8. Bateri ni tinggal lagi 4%. Okay. Jika nak 10, selesai.
tinggal lagi 2%. Sikit lagi. Okay, sekarang kita bukan nak bagi hidup nak try bunyi crank cukup lah. Dia dekat. Sekian dulu untuk video pasal starter. Assalamualaikum. Yang mana yang belum subscribe, subscribe . Okay, thank you.